Anda sedang berinformasi di Buletin 1.30 bersama saya, Merakim Lokman. Teruskan pastikan sejarah anda penuh manfaat bersama kami. RUU Perbekalan 2023 dikemukakan bacaan kali pertama. SKMM sekat 400 laman sesawang pedofilia dan pornografi kanak-kanak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sidang Dewan Rakyat pagi tadi mendengar bacaan kali pertama rang Undang-Undang Perbekalan 2023. Selain itu, turut disentuh ahli Dewan kes eksploitasi seksual kanak-kanak di Alamaya serta pelaporan ujian akhir sesi akademik. Untuk butirannya, kita bersama Syafiqah Damanhuri dari Parlimen. Silakan Syafiqah. Terima kasih Amirul. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Timbalan Menteri Kewangan 1, Dato' Muhammad Shahar Abdullah membentangkan rang Undang-Undang Perbekalan 2023 atau Bajet 2023 bacaan kali pertama pagi tadi. Beliau kemudian memberitahu Dewan Rakyat rang Undang-Undang berkenaan akan dibentangkan untuk bacaan kali kedua pada Jumaat ini. Tuan Yang Pertua, saya mohon mengumumkakan rang Undang-Undang Perbekalan 2023. Rang Undang-Undang bernama Suatu Akta bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2023 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu. Menteri Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz dijangka membentangkan rang undang-undang berkenaan pada Jumaat ini. Bajet 2023 dijadual dibahas di peringkat dasar bermula 11 hingga 26 Oktober sebelum jawapan oleh Menteri selama 4 hari. Perbahasan peringkat jawatan kuasa akan bermula dari 3 hingga 23 November sebelum rang undang-undang berkenaan diluluskan Dewan Rakyat. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM menyekat 400 laman sesawang pedofilia dan pornografi kanak-kanak sejak Ogos lalu. Dewan Rakyat diberitahu ia susulan peningkatan kes eksploitasi seksual kanak-kanak di alam maya disebabkan lambakan aplikasi tidak bermoral. Menurut Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Siti Zailah Muhammad Yusof, pihaknya bekerjasama rapat dengan Polis Diraja Malaysia dan SKMM bagi membendung isu itu. Di antara program yang kita buat juga, iaitu mewujudkan satu medium tindakan sekatan terhadap media sosial yang tidak selamat dengan lebih cepat, iaitu dengan jalinan kerjasama dengan PDRN dan MCMC, yang mana 400 laman sesawang yang berkaitan dengan pedofilia dan pornografi kanak-kanak sudah disekat oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia sehingga Ogos 2022. Dan juga kita, kementerian kita juga bekerjasama untuk mengukuhkan, memperkasakan juga, iaitu dengan kerjasama rapat dengan PDRM khususnya dalam D11, iaitu untuk bahagian siasatan dan seksual kanak-kanak terutama yang berkaitan dengan cyber. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan Ahli Parlimen Nenggong, Datuk Seri Shamsul Anwar Nasarah. Menurut beliau, rekod polis mencatatkan 30% daripada 1,160 kes seksual dilaporkan pada 2017 membabitkan penggunaan platform sosial media. Sehingga 18 September tahun lalu, 354 kes membabitkan mangsa bawah 18 tahun dan mempunyai kaitan dengan aplikasi WhatsApp. Justru, kerajaan mahu usaha merentas kementerian dan tanggungjawab ibu bapa, keluarga dan komuniti bagi membanteras masalah itu. Pelaporan ujian akhir sesi akademik atau ujian akhir tahun bukan untuk membandingkan murid atau sekolah. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Muhammad Razif Jidin berkata, laporan itu sebaliknya digunakan oleh kementeriannya untuk meneliti standard pencapaian murid di seluruh negara. Katanya penilaian laporan itu dilakukan oleh guru di sekolah dan berbeza mengikut mata pelajaran.
Apabila kita laksanakan sesi libat urus berkaitan dengan pentaksiran ini, kita menetapkan atau kita telah membuat keputusan bahawa ada satu proses di mana kita ada assessment atau pentaksiran yang kita buat secara menyeluruh di seluruh negara, tetapi ianya sebahagian daripada ujian biasa yang dilaksanakan selama ini di sekolah sebagai ujian akhir tahun. Sebab itu kita kata keputusan atau pelaporan daripada ujian akhir sesi akademik ini bukan untuk membandingkan murid, bukan untuk membandingkan sekolah. Jadi tujuannya adalah untuk kita lihat apakah pencapaian di seluruh negara, setakat mana pencapaian khususnya dalam literasi dan numerasi sebagai contoh. Kemudian kita di peringkat kementerian mempunyai data tersebut untuk membuat intervensi. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan ahli Parlimen Sheikh Ahmad Tarbizi Sulaiman. Walau bagaimanapun, beliau tidak menafikan pihak sekolah boleh mengubah data murid kerana ianya memberi tekanan kepada guru untuk mencapai keputusan yang baik. Namun perkara itu membolehkan intervensi awal dilakukan oleh guru dan ibu bapa bagi mengoptimumkan potensi setiap murid. Dengan itu, sekian laporan dari Parlimen. Kembali bersama rakan setugas di Seri Pentas, silakan Amirul. Terima kasih Syafiqah, langsung dari Parlimen dengan laporan itu tadi. Seterusnya, 5 rakyat Malaysia yang diperdaya sindiket pekerjaan untuk menjadi skamer tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA malam tadi. Kesemua mangsa berjaya melarikan diri sejak 2 minggu lalu dengan bantuan penduduk tempatan dan berlindung di sebuah rumah. Kepulangan mereka disambut Presiden Pertubuhan Keprihatinan Jenayah Komuniti Malaysia MCCC Tan Sri Musa Hassan serta Setiausaha Agong Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa Malaysia MHO Datuk Ishamuddin Hashim. Menyedari mangsa berkenaan telah melarikan diri, sindiket juga menghebahkan kehilangan mereka di media sosial dan orang ramai yang memberi maklumat diberikan ganjaran 1 juta yuan. Kesemua mangsa menghubungi keluarga di Malaysia meminta diselamatkan yang turut menghubungi MHO dan MACC bagi mendapatkan bantuan. Dia telah tinggal di sebuah rumah dan dia bagi address rumah itu dekat kita. So dari situ kita menghubungi juga dengan pihak embassy. Wisma Putra. Dan maklum pada Wisma Putra suruh pegawai embassy bagi address kat situ untuk pergi menyelamatkan mereka. Dan saya pun telah maklum juga kepada pihak polis, Itipsom dan juga Interpol untuk membantulah. So pihak MC telah pergi membantu dioranglah. Salah seorang mangsa berkata dia tertipu dengan iklan kerja di media sosial yang menjanjikan gaji 7,000 yuan atau lebih RM4,500 sebulan Mac lalu. Katanya dia menyedari ditipu apabila dibawa ke satu bangunan di wilayah Bokyo, Laos serta ditahan oleh warga Cina yang mempunyai senjata. Kita punya company 8 orang Malaysia. Dapat kita 4 orang lari, lagi 4 orang tak dapat. Ya, 4 orang lagi dekat dalam. Orang ada kawan dekat company lain punya sana ada 80 lebih orang Malaysia. Tapi itu kita tak ada baik, bukan kawan lah. Satu orang saja yang kawan. Company dulu dia join pergi sana. Kebergantungan ekonomi global terhadap dolar Amerika Syarikat wajar diberi perhatian. Menteri Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz berkata, penyelesaian terhadap isu ini perlu diteliti kerana Asia memiliki kekuatan tersendiri dengan 4.7 bilion penduduk. And yet, ASEAN economies perpetually seem to be at the mercy of decisions and market fluctuations occurring a few continents away. So I'm not advocating abandon the greenback for another currency like some have. Malaysia remains committed to the global financial architecture as it exists, but sooner or later, these are questions smaller trading nations must consider, uncomfortable as they may be. Ketika ini, dasar tertentu hanya menguntungkan negara kuasa besar. Namun pada masa sama, ia tidak harus menjejaskan yang lain serta berpotensi menggugat kemakmuran global. Penyelesaian juga perlu adil ke arah pertumbuhan global selain kerjasama dan penyelarasan moneteri yang lebih baik. Kerana itu, satu mekanisme kerjasama moneteri wajar diwujudkan mengambil kira keperluan negara kecil dan sedang pesat membangun secara seksama. Seorang kanak-kanak lelaki berusia 2 tahun meninggal dunia selepas kepalanya terhentak ketika jatuh dari kerusi bayi di sebuah restoran di Taman Sutera, Johor Bahru. Timbalan Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara, Superintendent Faris Amar Abdullah berkata, kejadian berlaku 3 petang semalam.
ketika mangsa sedang makan bersama keluarganya di restoran berkenaan. Siasatan mendapati sewaktu makan, mangsa menolak meja menggunakan kakinya menyebabkannya terjatuh bersama kerusi bayi. Kepala kanak-kanak itu terhentak pada lantai dan mangsa dikatakan menangis sebelum pingsan. Mangsa disahkan meninggal dunia ketika menerima rawatan di sebuah hospital swasta di Iskandar Puteri. Jumlah mangsa banjir kilat yang dipindahkan di rancangan pendapatan tersusun cepu di Ipoh Perak meningkat kepada 87 orang daripada 19 keluarga. Semua mangsa ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS, Sekolah Kebangsaan Sri Klebang yang dibuka tengah malam tadi. Menurut jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Perak, pihaknya menerima panggilan mengenai banjir pada jam 10.05 malam. Hujan lebat berterusan sejak petang semalam menyebabkan beberapa kawasan dinaiki air. Pada awalnya, hanya 55 mangsa daripada 21 keluarga dipindahkan di PPS yang terletak kira-kira 2 km dari lokasi penempatan yang terjejas. Pemantauan berterusan sedang dilaksanakan. 16,163 saman dikeluarkan Polis Diraja Malaysia PDRM dalam operasi khas Lampu Isyarat Merah yang dilaksanakan bermula 15 hingga 30 September lalu. Motosikal dikesan menyumbang kesalahan paling tinggi dengan 8,211 saman. Setiausaha PDRM Datuk Nur Syah Saarudin dalam satu kenyataan berkata, 6,083 kesalahan babitkan kereta, 528 lori, 264 van, 22 bas sementara 1,055 untuk lain-lain kenderaan. 24,276 saman turut dikeluarkan babitkan kesalahan lalu lintas lain dengan 71,069 kenderaan diperiksa. 27 individu ditahan mengikut Akta Pengangkutan Jalan Raya 1987, Akta Dadah Berbahaya 1952 dan memiliki waran tangkap saman trafik. 75 kenderaan pelbagai jenis juga disita di bawah Seksyen 64 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Operasi dijalankan di 1,659 lokasi seluruh negara dengan 1,541 anggota. Polis tegas beliau sentiasa memandang serius sikap pengguna jalan raya yang mewujudkan risiko kemalangan dengan tidak memberhentikan kenderaan di lampu isyarat. Alumni Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media Universiti Teknologi Mara UITM membantah penggabungan dua fakulti yang diumumkan pihak universiti baru-baru ini. Ia membabitkan Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media serta Fakulti Sains Komputer dan Matematik yang dikenali dengan entiti baru iaitu College Pengkomputeran, Informatik dan Media. Menurut Presidennya Basri Rakijan dalam satu kenyataan, tindakan itu disifatkan melemahkan pendidikan asas komunikasi massa iaitu menyampaikan maklumat kepada orang ramai. Ujarnya pelajar komunikasi perlu dilatih dengan kepakaran yang diamalkan menerusi pelbagai media seperti akhbar, majalah, radio, televisyen, filem, media sosial dan internet. Platform itu memerlukan kemahiran berfikir dan membuat analisis, kreativiti serta kepakaran mencipta kandungan. Mata pelajaran yang sepatutnya diberikan penekanan katanya adalah yang berkaitan dengan sains sosial dan kemanusiaan. Pihak alumni merancang untuk mengadakan perbincangan bersama UITM, pemegang taruh dan wakil daripada pelbagai organisasi dalam industri mengenai isu berkenaan. Ia bagi memberi kefahaman mendalam pentingnya mengekalkan imej serta penjenamaan fakulti yang dibina lebih 5 dekad. Naib Kanselor UITM Profesor Datuk Dr. Ruziah Muhammad Jano sebelum ini maklumkan UITM mengambil langkah menubuhkan Kolej Pengajian dengan menggabungkan beberapa fakulti sebagai langkah memastikan kursus ditawarkan terus relevan. Perkembangan pesat teknologi secara tidak langsung menyebabkan penularan berita palsu sukar dibendung dan dibimbangi terus menggugat kestabilan negara. Justru aplikasi Luminous menyediakan kemudahan untuk setiap lapisan masyarakat mengakses berita terkini, isu viral tempatan dan antarabangsa daripada sumber yang sahih dan tepat. Dilancarkan di Malaysia tahun lalu, Luminous bertindak sebagai platform penyaluran maklumat melalui 50 sumber berita berkualiti termasuk Berita Harian, New Straits Times dan Harian Metro. Terdapat pelbagai artikel dan video menarik yang tular di media sosial selain siaran ulangan buletin utama untuk memudahkan pengguna melayarinya di telefon pintar. Setakat ini, Luminous mempunyai lebih 25 topik untuk diikuti termasuk berita dunia, politik, ekonomi, sukan dan hiburan. Kami berazam untuk menjadikan Luminous satu-satunya aplikasi yang diperlukan oleh semua lapisan rakyat Malaysia tanpa mengira umur, bangsa, status dan tidak kira di mana saja, di kampung ataupun kota. Ada persepsi bahawa aplikasi berita hanya untuk golongan pembaca berita politik saja, tapi sebenarnya semua orang boleh guna aplikasi Luminous.
Melalui Luminius, pengguna boleh memasang notifikasi agar tidak ketinggalan dengan berita tergempar dan perkembangan selanjutnya. Ia juga memberi kemudahan untuk berkongsi berita dengan segera menerusi pelbagai platform termasuk aplikasi WhatsApp dan Instagram. Aplikasi Luminius boleh dimuat turun secara percuma di Google Play, App Store atau Huawei App Gallery. Centrum Energy untuk tenaga sepanjang hari. ...33 daripada 125 bangsa tragedi Stadium Kanjuruhan disahkan terdiri daripada remaja dan kanak-kanak berusia antara 4 dan 17 tahun. 8 daripadanya adalah perempuan. Sehingga semalam, punca sebenar kematian ratusan mangsa masih belum diumumkan. Namun, gas pemedih mata masih disebut-sebut sebagai pencetus tragedi. Beberapa saksi juga memaklumkan pintu-pintu stadium dikunci ketika penyokong panik dan berpusu-pusu untuk keluar. Kesemua dapatan itu kini disiasat pasukan gabungan bebas pencari fakta yang dibentuk pemerintah bagi melakukan siasatan ke atas tragedi itu. Bila tempatan melaporkan masih ramai mangsa yang parah sedang menerima rawatan dan terdapat kemungkinan jumlah mangsa yang meninggal dunia akan meningkat.
Korea Selatan dan Tentera Amerika Syarikat melancarkan peluru berpandu ke Laut Timur. Ia sebagai tindak balas kepada pelancaran peluru berpandu balistik Korea Utara ke atas Jepun. Terdahulu, Korea Utara melancarkan peluru berpandu balistik jarak pertengahan ke atas Jepun buat kali pertama dalam tempoh 5 tahun. Korea Selatan dan Amerika Syarikat mengadakan latihan mereka sendiri sebagai tindak balas dengan melepaskan sepasang peluru berpandu balistik jarak dekat ATACMS buatan AS. Latihan tersebut bagi menunjukkan keupayaan dan kesediaan terhadap provokasi yang dilakukan Korea Utara. Tentera Korea Selatan juga mengesahkan bahawa peluru berpandu mereka gagal sejurus selepas ia dilancarkan dan terhempas. Bagaimanapun, ia tidak menyebabkan kemalangan jiwa. 10 pendaki gunung terbunuh akibat runtuhan salji di Uttarakhand, India. Mereka sebahagian daripada kumpulan 28 pelatih dari pusat latihan mendaki gunung. Menurut pihak berkuasa pasukan penyelamat, berjaya menyelesaikan 8 mangsa yang terselamat dan mereka dibawa ke hospital. Usaha mencari dan menyelamat masih giat dijalankan untuk mengesan mangsa yang terperangkap di puncak gunung. Pengarah Pusat Operasi Kecemasan Negeri berkata, salji yang masih lebat menjadi cabaran utama usaha mencari dan menyelamat. Tambahnya, ia mengambil masa selama 2 hari untuk sampai ke tempat kejadian.
terus mengekalkan rentak cemerlang selepas merakam satu lagi kemenangan dalam saingan Liga Super. Kali ini JDT mengatasi Kedah Darul Aman KDAFC dengan keputusan 3-1. Cuma sedikit merencat rentak permainan JDT, layangan kad merah yang diterima penyerang Bergson da Silva di penghujung babak pertama. Berkunjung ke Stadium Darul Aman, Johor Darul Takzim JDT turun dengan misi untuk kekalkan rentak kemenangan depan Kedah Darul Aman KDAFC. Kedah bagaimanapun tidak memberi laluan mudah apabila terlebih dahulu membuka jaringan menerusi sentuhan Ronald Ngah pada minit ke-11. JDT terpaksa menunggu sehingga minit ke-36 sebelum gol penyamaan menyusul hasil sentuhan Bergson da Silva. Bagaimanapun menuju rehat, Bergson diarah keluar padang selepas dia dilayangkan kad merah berikutan kekasaran yang dilakukan ke atas Fortney Calvin. Walaupun terpaksa beraksi dengan 10 pemain untuk baki 45 minit seterusnya, JDT jelas berjaya mengekalkan komposisi pasukan. Dan minit ke-60, pelawat dihadiahkan sepakan penalti dengan Leandro Velasquez tidak mempersiakan peluang yang terhidang untuk meletakkan JDT mendahului 2-1. Minit ke-79, kesilapan yang dilakukan pertahanan Kedah pantas dimanfaatkan Afiq Fazail untuk menjaringkan gol ketiga dengan keputusan 3-1 kekal sehingga whistle penamat. Wakil Oman Al-Sid berjaya menempah tiket ke perlawanan akhir Piala AFC. Berdepan Al-Rifa dari Bahrain, Al-Sid menang dengan keputusan 4-0. Al-Sid kini hanya menanti pemenang antara Soriana Jizah dan Kuala Lumpur City FC yang akan bertarung bagi perebutan tiket ke perlawanan akhir malam nanti. Pertemuan Al-Sid dari Oman dan wakil Bahrain Al-Rifa berlangsung sengit sejak dari awal. Kekal tanpa jaringan tamat 45 minit pertama, kelebihan mula memihak Al-Sid sebaik Abdul Aziz Al-Mukbali memecah kebuntuan pada minit ke-47. Minit ke-62, gol kedua Al-Sid menyusul, kali ini menerusi percubaan Ahmed Al-Syabi. Al-Rifa berpeluang untuk bangkit selepas dihadiahkan sepakan penalti, namun dipersiakan Muhammad Jassim Marhun selepas tendangannya hanya terkena tiang. Sebaliknya, Al-Sid terus garang mencipta gol sentuhan Salah Al-Yahye menjadikan kedudukan 3-0 pada minit ke-79. Gol keempat Al-Sid hanya terhasil di penghujung permainan dengan Cosmos Kaufda ceria melengkapkan kemenangan 4-0 pasukannya mengatasi Al-Rifa. Mara kepada akhir buat julung kalinya, Al-Sid kini hanya menanti pasukan yang menang antaranya Soriana Jizah dan Kuala Lumpur City FC yang akan bertarung hari ini. Beralih ke saingan futsal AFC Piala Asia, Jepun muncul pasukan kedua mara ke peringkat separuh akhir selepas kejayaan mengatasi cabaran sengit Indonesia menerusi kemenangan 3-2. Ia sekaligus turut menghidupkan misi Jepun untuk membalas dendam selepas tewas kepada Iran di pentas final 4 tahun lalu. Cabaran sengit berjaya diberikan Indonesia pada aksi suku akhir menentang finalis edisi lalu Jepun. 0-0 tamat separuh masa, Indonesia paling awal memecah kebuntuan semenit sebaik aksi bersambung gol hasil sentuhan Samuel Eko. Tersentak dengan jaringan Indonesia, Jepun mula bangkit berjaya menyamakan kedudukan menerusi jaringan Sora Kanazawa pada minit ke-32. Dan giliran Jepun pula di depan selepas Soma Mizutani menggandakan jaringan pada minit ke-38. Penjaga gol Jepun, Higor Pires, menghukum Indonesia menerusi jaringan jarak jauh untuk kedudukan semasa 3-1 seminit berselang. Sementara Indonesia hanya sempat menjaringkan gol kedua menerusi Dewa Rizky, namun sudah terlambat untuk menyekat kemenangan 3-2 Jepun yang ceria melangkah ke peringkat separuh akhir. Sementara itu, Thailand mencipta kemenangan sensasi selepas berjaya menyingkirkan Tajikistan 3-2 untuk mara ke pentas separuh akhir. Thailand bermula baik membuka jaringan seawal minit kedua hasil sentuhan Panut Titipan Wok. Kekal 1-0 sehingga tamat 20 minit pertama, Tajikistan lega menyamakan kedudukan 8 minit sebaik permainan bersambung menerusi gol Bosi Zoda Ikhwani sebelum giliran Tajikistan pula mendahului sebab Idris Yorov menjadikan kedudukan 2-1 pada minit ke-34. Seminit berselang, kedudukan kembali seimbang selepas Jetsada Chudek menjaringkan gol kedua Thailand. Dengan perlawanan hampir berakhir dengan keputusan seri, Wirasat Spirang Pirot muncul Wira Thailand menjaringkan gol kemenangan ketika permainan hanya berbaki 10 saat sebelum tamat. Mara ke separuh akhir, Thailand dijadualkan bertemu juara bertahan Iran di peringkat seterusnya nanti. Sekian paparan tengah hari ini. Menutup Buletin 1.30, saksikan pembukaan Museum Kesenian Islam di Qatar. Saya Merakim Lokman, salam hormat. Assalamualaikum.